Sidang khas hari ini mendengar pembentangan daripada MKN Sabah, MKN Sabah, mengenai peningkatan kes positif COVID-19 di lokaliti Anjung Teduh, Felda Sahabat, Lahad Datu, Sabah. Atas nasihat KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia, sidang khas hari ini bersetuju untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan ataupun PKPD di lokaliti Anjung Teduh, Felda Sahabat, Lahad Datu, Sabah berkuat kuasa pada 24 Oktober 2020 sehingga 6 November 2020. PKPD ini akan melibatkan 544 unit rumah dengan seramai 4,629 orang penduduk. Dengan pelaksanaan perintah ini, semua penduduk dikehendaki mematuhi SOP-SOP yang telah pun ditetapkan. Sebenarnya SOP PKPD ini hampir sama. Tapi kalau saya sebut sama dengan yang lepas, mungkin ramai yang terlupa juga. Ya? Seperti jugalah bila saya kata kerja daripada rumah. SOP-nya dah ada sebab kita pun pernah buat satu ketika PKPB dulu. Jenis kerja dan sebagainya setelah pun kita laksanakan dulu. Jadi saya sebut sedikitlah PKPD, SOP PKPD di Felda Sahabat ini. Semua penduduk kalau PKPD tidak dibenarkan keluar langsung. Namun ada sedikit pelanggaran yang kita berikan, iaitu kedai runcit di dalam perkampungan tersebut dibenarkan beroperasi daripada 6 pagi hingga 6 petang untuk penduduk membeli barang keperluan. Sebenarnya biasanya kita menghantar barang makanan kering. Barang makanan kering kita hantar kepada semua penduduk yang terlibat. Ya, seperti waktu banjir pun kita hantar barang-barang bekalan makanan kering, makanan kering ni. Tetapi seperti yang kita tahu, keperluan lebih daripada barang makanan kering seperti itu. Yang mempunyai baby misalnya memerlukan susu baby. Yang mempunyai baby memerlukan diapers untuk baby dan sebagainya. Jadi selain daripada barang kering yang diperlukan untuk makan asas ya, tapi barang-barang lain juga diperlukan. Jadi sebab itulah kita membuat keputusan kedai runcit di kampung tersebut kita benarkan buka untuk mereka keluar masuk untuk mendapatkan barang keperluan asas seperti itu. Tetapi penduduk hanya dibenarkan keluar untuk membeli barangan dan balik. Itu saja yang telah pun dipersetujui di atas permohonan daripada MKN Sabah yang kita benarkan. Walaupun tidak dibenarkan keluar rumah selain daripada pembelian tadi, kes-kes kecemasan juga kita benarkan, seperti ada kematian keluarga yang nazak dan sebagainya yang perlukan, ataupun ada kes kecemasan, kemalangan boleh dibenarkan keluar. KKM akan melakukan saringan secara bersasar kepada penduduk di kawasan PKPD ini. Barang-barang keperluan makanan, jika ada yang akan diagihkan, mungkin kepada mereka yang memerlukan di dalam kategori yang ditanggung oleh kerajaan, akan diagihkan oleh kerajaan negeri di bawah Pusat Kawalan Operasi Bencana Negeri. Ya, kita tahu mungkin ada yang kumpulan yang penerima kebajikan masyarakat misalnya. Ada mungkin dalam kampung tersebut yang menerima bantuan, ataupun B40 yang memerlukan menerima bantuan akan dilaksanakan dan oleh dikoordinasi oleh Pusat Kawalan Operasi Bencana Negeri. Pasukan-pasukan seperti PDRM, Angkatan Tentera Malaysia, APM, Rela akan menguasai kampung di bawah PKPD ini. Dan detail SOP tersebut dan lain-lain bolehlah dirujuk kepada laman Sawang MKN.